Hai guys, saya Hilman Alif. Okey, sekarang ni saya berada di GLOJAS Dental Clinic sebab saya nak buat gigi saya jadi whitening, saya nak scaling. And kalau korang nak tahu lebih lanjut, let's go. Kita pergi jumpa Dr. Jasmine. Okay, hi. Saya Dr. Jasmine. Hai doktor. Boleh saya bantu? Saya nak buat whitening, scaling. Itu je. Tu je. Okay. Last jumpa dentist bila? Minggu lepas. Minggu lepas. Tentu saya cabut gigi dengan scaling. Okay. So hari ni saya akan check balik. Saya mungkin kena buat scaling lagi sekali. And then kita akan proceed dengan air polishing. Air polishing ni kita akan guna air dengan powder. Dia akan bersihkan. Dia macam spa untuk gigi lah kira katakan. Okay. Ada masalah kesihatan tak yang saya kena tahu? Tak ada. Tak ada. Nothing at all lah. Okay. Alahan ubat? Tak ada juga. Tak ada. Okay. Ada soalan tak nak tanya before we proceed? Sakit tak? Sakit? tak sakit. Tapi mungkin nanti bila kita buat whitening tu, you akan rasa ngilu sedikit lah. Whitening hari ni kita akan buat satu cycle for 12 minit. Saya first akan apply gel like gingival barrier ni. Okay, dia warna biru untuk protect gusi. Lepas tu kita akan letak gel, whitening gel ni, and kita akan letak blue light. Okay, blue light tu akan activatekan gel tu to make your teeth whiter lah. Alright. Okay. Boleh. So lampu tu ada timer 12 minutes. Dekat hujung-hujung you mungkin akan rasa a bit of sensitivity. Kalau apa-apa, just angkat tangan, let us know, we're gonna be in the room. Okay? Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Siap. How do you feel? Rasa macam pakai gigi baru semua. Nice. That's good. Ada rasa ngilu tak? Ada rasa ngilu sikit-sikit lah bila dah ujung-ujung tu ada rasa sikit. Yeah, memang expected lah. Tu yang kita bagi air suam untuk kumur tadi. Sebab kalau kita bagi air sejuk nak kumur, dia punya ngilu tu is next level. Okay? So pantang, you kena avoid makanan ataupun minuman yang berwarna. Okay? So no tea, no coffee. Cuba elakkan bake. Okay? No sauces. You boleh makan ayam, rebuskan ayam tu. Makan ikan putih boleh. Cuba elak salmon sebab dia berwarna. Daging merah avoid. Okay, no beef, none of that. Kena jaga buah-buahan juga, tak boleh makan buah-buahan berwarna. Apple is okay, dragon fruit tak boleh, watermelon tak boleh, mango tak boleh, durian tak boleh. Mangosteen boleh. Mangosteen boleh? Putih kan? Okay. I guess avoid sebab dia bergas, dia akan buat gigi you rasa ngilu. Kalau you nak minum Sprite boleh, tapi dia bergas, it will cause sensitivity. Cuba je lah. Yeah, best. Okay, for at least 3 days lah. If you can pantang untuk 7 hari, even better. Okay, tune, we're done. Hai guys, dah settle dah. Sekarang Alif baru je settle. I buat scaling dengan whitening. So korang yang mana ada berdekatan dengan kita orang dekat Harta Mas, kita ada GLOJAS Dental Clinic. So korang time ada promo ni, korang tunggu apa lagi? Korang boleh grab and datang sini sekarang. See you.